Okey, selamat pagi dan assalamualaikum. Saya Muhammad Luma Aziz bin Ajiman, merupakan kapten untuk pasukan Irimau under FAM. So, saya merupakan wakil pada hari ini untuk press conference. Kalau untuk wartawan semua nak tanya mengenai preparation atau apa-apa soalan mengenai kami pasukan Irimau ke Vietnam nanti. Dan ini manager saya, Muhammad Faris. Wakil daripada FAM. Team manager camp ni, Syed Aziz, dia ada hal kat, so dia tak ada. Dan juga coach kami ada emergency, so saya wakilkan daripada FAM untuk PC hari ni lah. Okay, anything question boleh tanya kepada player kita. Saya nak tanya, kemanakah spesial kebunan pada MIA kan? Sebab kita tahu INFA yang disertai rumah juga akan bermula pada sekitar waktu April sampai Jun. Jadi kita tahu INFA dengan spesial yang adalah rupiah point blazer kan? Jadi macam mana rumah nak adaptasi untuk pasukan antara okay. Untuk menjawab soalan, so untuk EMFL, dia merupakan pertandingan FIFA yang diadakan menggunakan konsol PS5. So dia merupakan FIFA lain. Untuk FIFA, nama FIFA yang kami gunakan di FIFA EMFL nanti ialah FIFA 22. Tapi untuk sukan C, kami menggunakan FIFA Online 4. So ini nama game yang digunakan oleh untuk pertandingan sukan C nanti. So FIFA Online 4 ni memang game yang lain. Kalau untuk pengetahuan semua, dia memang FIFA yang specifically ataupun kata specially di-develop untuk Asia, region Asia. So memang dia agak berbeza lah dengan FIFA yang kita main kat PS, PlayStation, Xbox tu kan. So untuk saya sendiri, untuk menjawab soalan tadi, sebab tanya macam mana preparation untuk MFL dengan sukan CT. Bagi saya, dia adalah satu cabaran yang saya dah biasa ambil. Walaupun dua game yang beza, tapi saya percaya itu bukan satu masalah sebab saya pun dah start almost one month juga saya training for online 4 ni. So saya dah dapat juga rhythm, saya dah dapat juga gameplay. Walaupun boleh cakap for online 4 ni bukan main game saya sebab saya kalau lebih terkenal di FIFA console. Tapi untuk FIFA Online ni, saya dah buat preparation yang awal dan saya rasa tak ada masalah untuk saya balancekan kedua-dua game. Saya memang percaya saya boleh buat terbaik lah untuk kedua-dua tournament ni. Main fokus saya buat masa sekarang ialah untuk buat yang terbaik dalam kedua-dua tournament yang akan ada dalam masa sekarang terdekat ni. Okey, untuk soalan tu, FIFA Online ni kalau kita nak cakap dia menggunakan engine yang lama. So game setiap game dari game engine. So FIFA Online 4 ni tak salah saya dia menggunakan engine FIFA 17. So bila cakap FIFA 17 ni kalau kat konsol yang saya main sekarang dia FIFA 22, tapi cakap dia engine yang 5-6 tahun lepas lah. So gameplay dia agak ke belakang, tak updated in terms of skill move, in terms of kelajuan gameplay, tactical. So memang game yang berbeza lah. Tapi in the end, dia adalah satu jenama yang sama iaitu FIFA. So, untuk sebab masa saya first time try main FIFA Online ni pun, saya nampak boleh lah. Macam untuk saya adapt tu tak lama sebab gameplay dia dah sama, basic gameplay dia sama. Just saya kena adapt tactical yang beza sebab maybe meta dekat FIFA Online ni lain. And then meta kat FIFA console ni lain. So, saya just perlu adapt tactical player, tactical berbeza, player, pemilihan player. So, benda tu ada sedikit berbeza tapi in term of total game dia sama. Kira FIFA console player dengan si game FIFA Online 4 ni dia berbeza kan? So impact macam mana yang awak boleh berikan untuk kita, peluang kita dapatkan medal? Okay, untuk soalan tu, saya untuk pasukan Irimau ni kami telah melakukan selection dan juga pemilihan. Kami telah memilih 4 player untuk mewakili pasukan Irimau FAM ke Sukan C. Dan 4-4 player ni memang mempunyai achievement dan juga pengalaman dalam game-game yang kita main. Dan saya bercakap untuk teammate saya lain especially, mereka memang main FIFA diorang ataupun main konsol diorang memang FIFA Online. So diorang sedikit sebenarnya dah ada sedikit experience. Diorang pun dah start training almost tahun.
So in term of preparation tu, dia impact tak ada sangat sebab kita boleh cakap experience tu dah ada, biasa main game tu. Dia cuma kalau saya nak explain, kita ada sedikit dalam in term of target tu, dia susah sikit sebab untuk pengetahuan FIFA Online ni dia game yang fokusnya di Thailand dan juga Vietnam. Diorang ada specific server, tapi bila kita kat Malaysia ni kita orang terpaksa bermain ke bermain menggunakan server Thailand. Even player kami, salah seorang player kami, beliau terpaksa berhijrah ke Thailand buat terbantu untuk main je FIFA Online untuk dapat connection yang bagus. Sebab sekarang ni masalah kami, bila kami training pun kami menggunakan server Thailand, so dia agak slow, agak tak sama lah bila kami bermain sendiri kat Thailand nanti. So itu cabaran utama yang kami hadapi lah. Dan bila kat Vietnam nanti, mungkin buat sekarang ni kami tengah adapt dengan gameplay yang slow, tapi bila kat Vietnam nanti bila kami ada server yang bagus, kita dapat gameplay yang sedap, maybe itu ada sedikit perbezaan. So tu je orang kata cabaran dalam kita punya ataupun impact dan target lah untuk kita dapat pingat. Ada rancangan nak pergi awal tak? Kalau macam tu untuk nak dapatkan server tu, ada rancangan nak pergi Vietnam awal? Buat sekarang kami tak ada ada perancangan. Kami, saya rasa untuk pasukan 5 kami akan bertolak pada 11 bulan nanti, 11-5. So tournament tu tak selesai dalam 13 bulan, so kami ada 2 hari. And tak saya 2 hari tu memang kami dibenarkan untuk orang kata adapt and training lah kat dalam tournament, tempat tournament tu nanti. So untuk preparation, kami just main je dekat Malaysia. And kami memang ada buat plan nak buat bootcamp selama 4 hari. So benda tu, internal bootcamp tu kami akan lakukan secara intensif lah untuk buat macam berbagai-bagai aktiviti yang boleh bantu training performance kita orang, macam internal bootcamp and then lawan dengan negara lain. Even sekarang pun kami dah practice dengan beberapa negara, macam kemarin pun kami dah practice dengan negara Indonesia. Diorang pun berminat untuk teruskan training sebab diorang pun ada masalah yang sama lah dari segi server, sebab kita diorang dengan jiran kan. And then benda ni memang advantage betul-betul heavily dekat Vietnam dengan Thailand lah. Sebab tu, tu cabaran dia. Dia orang favourite lah, kita boleh cakap Thailand dengan Vietnam. Ahmad, dia boleh cakap pasal rival kita Thailand dengan Vietnam pun kan. Jadi boleh tu tak apa sebenarnya sasaran yang ditetapkan kepada squad kiri Okay, untuk setelah perbincangan, kami mensasarkan target NST. Memang kalau boleh memang nak bawa emas. Tu memang saya, kalau saya, kalau untuk personal goal, personal target, saya memang cakap emas. Saya memang setiasa aim untuk jadi juara dalam semua tournament yang saya masuk. Tapi secara realistically, setelah kita orang menilai cabaran macam siapa kita punya negara lawan, masalah connection, masalah berbagai lagi problem kan. So kami decide pingat gangsa lah sekurang-kurangnya target untuk pasukan Irimau pada sukan si kali ni. Kalau saya, target memang gua lah sebab saya tak boleh nak confirmkan lagi sebab FIFA Online ni pun memang first tournament FIFA Online saya. So saya pun tak dapat nak orang kata menilai kehebatan negara-negara lain. And saya pun baru friendly dengan few negara je. So untuk kami, untuk saya letak sasaran or personally macam letak sasaran tinggi sangat tu, memang tak nak macam orang kata expectation melampau. So gangsa tu minimum yang kami target lah. Ada rasa macam pressure? Tak, saya tak nak rasa pressure. Saya confident. Cuma so lepas tu kan banyak main game world. So kalau lepas tu main kat FIFA Club World Cup, so ada kan pengalaman kat FIFA Club World Cup tu membantu untuk game FIFA Online ataupun memang tak sama langsung technical dunia gaming tu? Tu pengalaman saya dalam game ni, macam saya cakap, untuk pengalaman dalaman game, gameplay tu sendiri dia tak adalah macam 100% bantu sebab dia macam saya cakap dia game yang berbeza. Tapi macam pengalaman dari segi experience, dari segi cara saya nak handle pressure, cara saya expectation benda-benda macam tu, saya tak ada masalah. Saya rasa ni bukan first time saya masuk dalam tournament yang besar. In fact saya rasa teruja untuk tournament kali ni sebab ni first time saya dapat mewakili pasukan FIFA, pasukan negara, pasukan Irimau.
kira orang kata ni childhood dream untuk main ke temasha sukan, dan alhamdulillah walaupun kecil-kecil dulu saya bercita-cita jadi main bola wakil Malaysia, tapi dapat main e-sukan bola sepak pun saya rasa dah satu achievement yang besar, dan ini satu opportunity yang saya tak nak sia-siakan. Saya tak nak datang just untuk ambil part je, saya datang untuk menang. So tu memang personal expectation dan personal target saya lah untuk sukan C ni. Secara profesional or main pro? Saya start, saya rasa boleh cakap 5 tahun lepas lah secara profesional. So ni tahun kelima saya. Cik Faris, saya tanya sikit eh. Kira e-sport ni, e-remote ni, dia bawa e-remote ni sebenarnya bawa e-sport lah. Tapi kenapa FM yang ambil? Okay, e-sport. Pertama, kita mendapat invitation daripada FIFA. Kita menyertai FIFA online, FIFA e-nation sejak tahun 2020. So, game FIFA adalah sanction daripada game FIFA online, adalah sanction daripada FIFA, daripada EA Sport, decision daripada FIFA. So, kita mendapat invitation direct daripada FIFA untuk menyertai sukan C pada tahun ini. So, untuk meningkatkan brand e-Lingmau kita ni, walaupun kita main game konsol, so kita nak to develop brand e-Lingmau kita. So kita mencapai keputusan untuk sertai SEA Games untuk tahun ni lah. So in future juga kita akan develop sukan e-sport berdasarkan bola sepak. Maksud FM terus mapan untuk menyertai apa-apa kejohanan pada peringkat masa untuk develop e-limau ni ke tahap lebih tinggi. So, semua the training modules dan sebagainya bawa FAM ke, and all the hardware juga bawa. Betul, dia bawa yes, bawa FAM. So, kita akan develop all the all the players, all the system, all the technical within FM. So kita akan kerjasama dengan beberapa organisasi yang yang mahir in e-sport untuk memajukan sukan e-remote nya. Oh, ada consultation dengan organisasi e-sport? Iya, betul. For now, they're separate. In future, mungkin kita akan buat kerjasama dengan MSO atau apa-apa organisasi yang lain. Maksud dia dalam sukan yang besar ke, or just memang ada tournament-tournament? Dia actually untuk pengetahuan lu, FIFA online ni dia sebelum FIFA online 4, FIFA online 3 lah kan. So FIFA online 3 ni last FIFA online yang kita ada, kita dan Singapore. Selalu kita Malaysia dengan Singapore, kita orang share server yang sama. Tapi untuk FIFA online 4 ni pihak publisher diorang Garena, diorang tak berminat untuk buat server kat Malaysia. Saya tak tahu kenapa. So since server tak ada, player-player Malaysia yang main FIFA online 3 dulu, diorang tak dapat nak teruskan diorang punya permainan career diorang FIFA online. Kebanyakan player FIFA online 3 yang saya tahu diorang berhijrah ke FIFA konsol juga. So FIFA online 3-4 memang ada banyak tournament. In fact EA sendiri kadang-kadang diorang bagi slot untuk player FIFA online 4. Siapa yang menang tournament FIFA online 4 macam EA Champions Cup tak saya nama tournament tu, dia boleh masuk ke tournament playoff FIFA konsol. Dia macam dapat automatic slot kalau diorang menang. So untuk Malaysia kita tak ada wakil. Sebab tu lah masalah server tu, tim-tim tak dapat player-player Malaysia tak dapat nak bertanding kat tournament diorang. Kalau nak sangat pun diorang kena bermain under club-club macam club Thailand, club Vietnam yang memang ada specific team untuk pasukan FIFA online. So tu sebab kita dah lama tak dengar pasal apa-apa news pasal FIFA online daripada player Malaysia. FIFA e-nation Malaysia, Malaysia nombor 4 dunia, which is satu benda yang sangat-sangat bagus. Maksudnya itu seluruh dunia kan. Dia FIFA e-nation tu dengan FIFA online ni
Berbeza ke macam mana? Dia dua game beza. Saya cakap FIFA Nation, kami menggunakan mode konsol ataupun kita panggil FIFA Ultimate Team. So dia mode yang beza compare dengan FIFA Online yang kami guna team team apa korang kata fantasy team lah. Dia dua mode yang berbeza. Yang cuba terangkan sikit yang pasal, kalau saya tak silap FIFA Nation mission 4 sekarang ni. Cuma macam explain sikit macam kita berada dalam top 5 terbaik di dunia. Okay, saya faham. Alright, so untuk squad Irimau ni macam apa yang Cik Farid cakap tadi, kami ditubuhkan baru lagi, baru setahun dalam tahun lepas. So, masa pertandingan pertama yang kami masuk untuk pasukan Irimau ni ialah FIFA Nations Cup Qualifier pada tahun lepas untuk FIFA 21. Dan time tu saya dan juga partner saya, Akmal JHD, kami berjaya mengumpul point. Antara kumpul poin terbanyak lah dengan rekod kemenangan yang banyak dalam qualifier tu, dalam group stage semua. And then kami dapat qualify ke Denmark untuk grand final FIFA Nations. Tapi pertandingan tu terpaksa cancel sebab masalah COVID. So walaupun kami supposedly, saya rasa tak silap saya, kami patut pergi Denmark. Tak ingat bulan berapa tahun lepas, tapi benda tu cancel lah last minute daripada FIFA sebab masalah pandemik time tu COVID memang teruk gila. Memang teruk sangat. So itu sebab kenapa based on, and then untuk FIFA 22 dia carry on point dan juga ranking yang kami kumpul daripada FIFA 21. So untuk FIFA 22 ni kami still maintain lah dengan rekod kami sebagai top 4 dalam dunia. And then kami sekarang pun tengah ongoing juga FIFA E-Nations Cup untuk 2022. So benda ni still dalam proses lagi lah untuk ranking. Empat-empat orang nanti main single ke pasukan ni? Empat-empat single. Dia kita boleh kalau nak cakap lebih kurang macam Piala Thomas lah, lebih kurang. Dia ada satu and then dia tak confirm lagi sama ada secara mode King Stay ataupun maybe best of three macam first player and then second player, third player macam tu. Dia tak tahu. Tapi dia secara team lah, kami secara pasukan. Main PC kan? Yes.